Okey guys, kita pergi ke Touch and Go e-wallet dulu eh. Okey, kita masuk ke dalam. Okey, kita pergi ke bahagian yang tulis Go Rewards ni ya. Okey, kita tekan. Okey, kita dah masuk ke dalam page Go Reward eh. Okey, buat masa ni point saya adalah 4815 eh. Okey, hari ni saya nak redeem voucher Lazada eh, di Go Reward. Okey, kita tekan kat sini. Redeem now. Okey, kat sini katalog dia kita pilih kat sini Lazada. Okey, tekan. Okey. Yang voucher-voucher kat bawah sini kita boleh guna kat Lazada eh guys. Okey, hari ni saya nak pilih yang ni Lazada RM1 off eh. Dan dia guna 100 point. Okey, tekan. Okey, ni dia guys, 100 point untuk tukar Lazada RM1 off dengan minimum spend RM10 eh. Dan sini dia ada tulis kita cuma boleh redeem sekali, 1 bulan sekali ya. Eh. Okey, saya tekan redeem. Lepas tu confirm. Okey, dah redeem ah. Eh. Okey, done. Okey, sekarang demi voucher ada kat sini ya guys. Nampak tak? Okey, tekan kat sini. Okey. Lepas tu tekan kat sini reverse promo code eh. Tekan. Okey, lepas tu redeem now. Okey, kita copy and use tekan kat sini. Tekan. Okey, jom kita pergi ke Lazada pula eh. Okey, saya pergi kat trolley saya eh. Okey, ni barang yang saya nak beli untuk hari ni ya. Eh. Okey, tekan semua, dah pilih semua. Okey, lepas tu kita scroll ke bawah. Nampak tak sini ada tulis masukkan kod voucher. Kita masukkan kod voucher yang kita telah copy daripada Touch and Go e-wallet tadi ya. Okey, masukkan. Ni ya kod dia. Lepas tu tekan guna. Okey, di sini dia ada tulis RM1 ini untuk pesanan RM10 ke atas dengan kad kredit yang layak, diskaun akan dibeli selepas anda memasukkan butiran pembayaran. Okey, maksudnya kita kalau nak gunakan kod ni, kita kena bayar guna Touch and Go e-wallet eh. Okey, kita pergi ke tempat kaedah pembayaran eh. Okey, lepas tu tekan check out. Okey, nampak kat sini. Pilih kaedah pembayaran. Okey, kita pilih kat sini ya. Kaedah pembayaran. Kita pilih Touch and Go e-wallet. Tekan. Okey, kita pilih Touch and Go e-wallet eh, yang telah link dengan Lazada kita. Eh. Okey, saya tekan. Lepas tu, confirm selection. Okey guys, nampak tak? Sini tulis kod voucher digunakan penjimatan RM1. Okey, kita lihat di bawah sini. Okey, kod dia ada kat sini ya. Kod untuk Touch and Go e-wallet. Simak semua betul, kita tekan buat pesanan.